Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okey, saya mengharapkan semuanya berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Okey. So, pada kelas yang lepas, okey, kita telah pun memasuki bab yang baru, bab 4 iaitu kereaktifan logam. Okey, di mana pada permulaan bab ini kita telah pun membincangkan mengenai kepelbagaian mineral. Okey, antaranya contoh-contoh apa yang dimaksudkan dengan mineral. Okey. Kemudian kita pun melihat contoh-contoh mineral, ada dua jenis iaitu mineral unsur dan juga mineral sebatian dan apakah contoh bagi setiapnya. Okey, kemudian kita telah pun melihat berkenaan dengan apa ni siri kreatifan logam. Okey, apa yang kita maksudkan dengan siri kreatifan logam. Okey, apakah yang akan menentukan kreatifan sesuatu logam itu bergantung kepada tindak balas terhadap oksigen. Okey. Dan bagaimana kita membina siri kereaktifan logam, okey, berdasarkan kepada tahap kecergasan logam tersebut apabila bertindak balas dengan oksigen. Okey, dan kita telah pun melihat siri kereaktifan logam yang juga termasuk unsur hidrogen dan juga unsur karbon. Okey, so semakin apa ni logam itu disusun bergantung kepada siri kereaktifan logamnya. Okey, di mana logam kumpulan 1 seperti logam kalium, natrium, okey, dia lebih ataupun sangat-sangat reaktif. Kemudian masuk pada logam kumpulan 2 seperti kalsium, magnesium, okay, dan logam kumpulan 3 seperti aluminium dan sehinggalah kepada logam yang tidak reaktif seperti emas. Okey. So, pada hari ini kita akan melihat kepada topik yang terakhir iaitu pengekstrakan logam daripada bijinya. Okey. So, dengan memahami siri kereaktifan logam ini, kita dapat kata mengekstrak logam tersebut daripada bijinya. So, bila kita katakan biji ini adalah campuran antara logam tersebut dengan unsur-unsur yang lain. Okey, seperti silikon dan sebagainya. Okey. So, kita nak mengekstrak satu logam itu, okey, daripada biji yang kita lombong itu, so kita perlu faham tentang konsep siri kereaktifan logam. Okey. So, pengekstrakan logam ini ialah satu proses untuk memperoleh sesuatu logam daripada bijinya. Okey. So, kita kena tengok kat sini. Okey, kita rujuk kembali kepada siri kereaktifan logam. Okey, yang kamu boleh rujuk pada muka surat 137 buku teks kamu. Okey. Kita ambil dua faktor. Okey, kita ambil dua faktor iaitu faktor karbon. Okey, dan juga faktor hidrogen dan sebagainya. Okey. Tapi kalau saya akan lebih tengok kepada karbon saja. Okey. Sebab hari ini dalam secara realitinya pengekstrakan logam ini dia bergantung kepada siri kereaktifan logam ini terhadap karbon. Okey, di mana apa sahaja logam yang berada di bawah karbon. Okey, apa sahaja logam yang berada di bawah karbon berarti dia apa ni dia kurang reaktif daripada karbon. Contohnya seperti zinc, ferum, timah, plumber. Okey, so apa sahaja logam yang kurang reaktif daripada karbon ini, kita boleh menjalankan proses pengekstrakan bijinya dengan melalui proses menggunakan proses penurunan oksida logam dengan karbon. Okey, ataupun lebih mudah kita membakar biji tersebut dengan sumber karbon seperti arang batu. Okey. Sebab apa? Sebab bila logam ini dia kurang reaktif daripada karbon ataupun dia berada di bawah karbon dalam siri kereaktifan logam, bererti logam ini mudah diasingkan ataupun mudah diturunkan oksida logamnya dengan bertindak balas dengan karbon. Okey, so kita boleh bakar biji logam ini dengan karbon untuk mengekstrak logam tersebut daripada bijinya. Okey, manakala logam-logam yang berada di atas siri kereaktifan logam ataupun di atas karbon, di atas karbon. Okey, maksudnya bila logam-logam tersebut berada di atas karbon dalam siri kereaktifan logam, okey, berarti logam ini dia lebih cergas, okey, lebih reaktif daripada karbon. Okey, bila logam ini lebih reaktif daripada karbon, berarti karbon tidak mampu nak menurunkan oksida logam ini. Okey. So karbon tak mampu nak menurunkan logam-logam yang lebih reaktif daripadanya. Okey, contohnya seperti logam natrium ataupun logam magnesium dan juga aluminium. So logam-logam ini sangat-sangat reaktif daripada karbon. Berarti karbon tidak mempunyai kebolehan ataupun keupayaan untuk menurunkan oksida logam ini dengan hanya membakar dengan karbon. So, maka untuk mengekstrakkan logam-logam seperti aluminium ini yang jauh lebih reaktif daripada karbon, maka kita terpaksa menggunakan satu lagi metod iaitu metod yang dipanggil sebagai proses elektrolisis.
Okey, so kita kena leburkan biji logam tersebut dan kita akan subjectkan dia kepada proses elektrolisis untuk mengekstrak logam tersebut daripada bijinya. Okey, so inilah pemahaman yang pentinglah. Okey, dalam konsep pengekstrakan logam daripada bijinya dengan mengaplikasikan pengetahuan kita terhadap siri kereaktifan logam. So ini yang paling common. Okey, so kita tengok contoh. Okey, proses pengekstrakan besi. Okey, pada muka surat yang sebelahnya kita dapat kat sini. Okey. So pengekstrakan logam yang besi daripada bijinya dapat dilakukan di dalam satu mesin khas yang dipanggil sebagai relau bagas. Okey. So dalam gambaran itu pada muka surat 138 kamu akan dapati ada satu device yang dipanggil sebagai relau bagas. Okey. Di mana step by step dia kita tengok kat sini. Yang pertama, campuran biji besi ataupun oksida besi yang dipekatkan, okey, arang kok dan juga batu kapur dimasukkan ke dalam relau bagas melalui bahagian atas relau bagas. So biji besi yang telah pun dipekatkan akan masuk ke dalam relau bagas bersama-sama dengan arang kok iaitu sumber karbon. Dan pada masa yang sama juga dicampurkan juga dengan sedikit batu kapur. Okey. Kenapa masukkan batu kapur? Nanti kita akan lihat. Okey. Kemudian lepas dimasukkan ke dalam relau bagas, dalam relau bagas, okey, semburan udara yang sangat panas akan dipamkan ke dalam relau bagas melalui bahagian bawah relau bagas. So kat bahagian bawah relau bagas tu adanya udara panas yang akan dipam masuk ke atas untuk memanaskan campuran antara biji besi, arang kok dan juga batu kapur tadi. Okey, so bila dipanaskan akan maka akan berlakunya tindak balas di dalam relau bagas. So, pada suhunya tinggi, tindak balas antara biji besi, arang kok dan juga batu kapur akan terhasil. So, untuk menghasilkan firam, arang kok ataupun karbon akan bertindak balas dengan oksigen. Okey, akan bertindak balas dengan oksigen dalam udara panas untuk menghasilkan karbon dioksida dan haba. So, karbon bertindak balas dengan oksigen daripada udara panas tadi untuk menghasilkan gas karbon dioksida. Okey. Dan gas karbon dioksida ini pula yang terhasil akan bertindak balas dengan arang kok. Okey. So, karbon dioksida ini akan bertindak balas dengan arang kok. Okey. Untuk membentuk karbon monoksida. Okey. Yang merupakan sejenis ejen penurunan yang kuat. So, karbon dioksida ini dia akan bertindak balas dengan arang kok untuk menghasilkan karbon monoksida. Nah, karbon monoksida ini pula dia akan menurunkan oksida besi. Okey, so biji besi basically adalah campuran antara oksigen dan juga firam ataupun besi. So, kita nak menurunkan oksida besi ini untuk mendapatkan besi yang tulen. So, kita akan bertindak balas dengan karbon monoksida yang telah pun dihasilkan hasil daripada tindak balas karbon dioksida dengan arang kok tadi. Okey. So, karbon monoksida akan menurunkan oksida besi ini kepada besi. Okey. So, kamu tengok kat situ ada beberapa persamaan di mana firam 3 oksida bertindak balas dengan karbon menghasilkan firam dan juga karbon dioksida. Dan firam 3 oksida ini juga akan bertindak balas dengan karbon monoksida untuk menghasilkan firam dan karbon dioksida. So, berarti firam 3 oksida ini dia akan bertindak balas dengan karbon iaitu arang kok sendiri dan juga karbon monoksida yang terhasil. So, dia akan dapat double effect. Okey, untuk menghasilkan ataupun menurunkan oksida besi kepada firam dan juga karbon dioksida. Okey, dan akhir sekali ialah penghasilan sangar. Sangar ini basically ialah hasil buangan biji tadi. So, lepas biji logam tadi diturunkan, okey, diasingkan logam yang kita nak extract tadi. So, dia punya bahan buangan tadi kita panggil sebagai sangar. Okey. So, untuk menghasilkan sangar ini, untuk nak mengasingkan kotoran-kotoran daripada biji tadi, kita akan masukkan tadi pada peringkat awal ialah batu kapur. So, batu kapur ini fungsi adalah untuk menghasilkan sangar iaitu hasil kotoran daripada biji tadi. So, batu kapur ataupun kalsium karbonat akan terurai. Okey, akan terurai untuk membentuk kalsium oksida dan juga karbon dioksida. So, kalsium karbonat iaitu batu kapur tadi dia akan terurai untuk menghasilkan kalsium oksida dan juga karbon dioksida. Okey, dan bila terhasilnya kalsium oksida ini, kalsium oksida akan bertindak balas dengan benda asing. Okey, seperti pasir ataupun silikon dioksida
yang terdapat dalam biji besi tadi untuk membentuk sarang, ataupun nama lainnya ialah kalsium silikat. So kalsium oksida bertindak balas dengan silikon dioksida untuk menghasilkan kalsium silikat. Okey. So ini ialah hasil akhir, iaitu pengesakan biji besi. So berarti kat sini selepas dipanaskan. Okey, selepas dipanaskan campuran biji besi, arang kok dan juga batu kapur tadi, akan ada dua benda yang terhasil, iaitu leburan biji timah, sorry, leburan biji besi tadi ataupun leburan besi yang tulen tadi yang akan diasingkan, okey, dan akan dikeluarkan di corong yang lain, dan juga penghasilan sangar. Okey, yang apa nama dia, kalsium kalsium silikat. Okey, sangar ini juga akan diasingkan dalam satu corong yang lain. Dan so besi yang kita dah extract pure tadi akan diproses untuk membentuk apa sajalah bahan yang kita nak buat, seperti bahan-bahan besi lain. Manakala untuk sangar tadi, selalunya sangar akan digunakanlah untuk pembuatan seperti jalan raya dan sebagainya. Okey. So, kat sini kita boleh lihat pada suhu yang tinggi dalam alau bagas, firem yang dihasilkan akan melebur. So, leburan firem ini akan mengalir ke bahagian bawah relau. Okey. So, dari semasa ke semasa, leburan firem ini akan dituang keluar ke dalam acuan dan dibiarkan menyejuk dan membeku. Leburan firem yang membeku ini dikenali sebagai besi tuangan. Okey. Manakala sangar yang terhasil tadi akan melebur juga, dan leburan sangar ini akan mengalir ke bahagian bawah relau bagas. Dan oleh sebab leburan sangar adalah kurang tumpat daripada air, maaf, kurang tumpat daripada leburan besi, okey, sangar akan terapung di atas leburan firem. Okey. So, dari semasa ke semasa, leburan sangar ini dia akan dikeluarkan dan digunakan untuk pembuatan seperti tapak tapak bangunan dan juga jalan raya. Okey. So ada dua hasil yang kita akan dapat daripada pengekstrakan biji besi, iaitu leburan besi dan juga leburan sangar. Okey, besi kita akan ambil, kita akan sejukkan untuk menjadi besi tuangan. Leburan sangar pun, sini leburan sangar ini dia kurang tumpat daripada leburan besi, maka kita boleh asingkan dia dengan mudah dan boleh digunakan untuk pembuatan tapak bangunan dan juga jalan raya. So, ada banyak manfaatnya ataupun ada banyak kegunaannya. Okey, bukan yang ini kita dapatkan sangar kita buang. Tidak, kita boleh recycle balik untuk kegunaan lain. Okey. So, itu adalah satu contoh proses pengekstrakan biji besi. Okay. So, sama juga macam pengekstrakan biji timah yang lebih common di Malaysia. Okay. Dulu, okay, kita merupakan pelombong, okay, kawasan pelombongan biji timah yang terbesar di tanah Melayu. Okay. Kita punya sejarah kita. Okay. Barulah dulu British dia nak menjajah tanah Melayu sebab apa? Hasil ada pelombongan biji timah. So, Kuala Lumpur merupakan kawasan pelombongan biji timah. Okay. So, sama juga macam pengekstrakan biji besi. Pengekstrakan biji timah pun dia sama juga, okay, dengan menggunakan arang kok, dibakar menggunakan arang kok dan juga dicampurkan dengan batu kapur juga. The same thing, okay, untuk mendapatkan leburan timah yang asli dan ataupun tulen, dan juga untuk menghasilkan sangar. Okay. Contoh macam kita nak mengekstrak aluminium, okay. So aluminium merupakan jenis logam yang kita dapat daripada perlubungan boksit. Okay. So boksit ni pada dasarnya dia berwarna merah. Okey. Dan di Malaysia ini perlubungan boksit giat dijalankan di negeri Pahang lah terutamanya. Okey. So boksit merupakan biji aluminium. Okey, untuk mengekstrak biji aluminium, okey, untuk mengekstrak aluminium daripada biji aluminium iaitu boksit, okey, kita tak boleh nak turunkan dia dengan membakar menggunakan arang kok sebab aluminium dia lebih reaktif daripada karbon. So untuk nak mengekstrak aluminium daripada biji boksit, apa yang kita boleh buat, okey, sama juga dia pun ada relaunya, cumanya kita kena leburkan boksit tersebut. Okey, so kena leburkan dahulu boksit tersebut dengan suhu yang sangat panas. Once leburan boksit tadi dah terhasil, kita akan subjectkan dia kepada proses elektrolisis. So akan ada dua elektrod, okey, positif dan juga negatif, anod dan juga katod. Okey, so akan dialirkan arus elektrik, okey, pada elektrod tadi. So apa yang berlaku ialah aluminium kita tahu dia adalah charge positif 3+. Okey. So bila aluminium charge positif, maka dia akan tertarik kepada elektrod yang negatif iaitu katod. Okey. So dia akan pergi ke elektrod yang negatif iaitu katod. So apa sahaja logam aluminium akan terkumpul di bahagian katod, dan leburan aluminium yang tulen ini akan
masuk ke dalam satu saluran khas untuk diproses. Okey. Dan berbaki-baki yang lain seperti hasil-hasil biji boksit tadi seperti pasir dan sebagainya akan terkumpul di bahagian anod dan sama juga dia akan dikeluarkan dalam bentuk sangar juga. Okey. Cumanya dia menggunakan kuasa elektrik untuk diasingkan. Okey, so ini adalah perbezaan antara pengekstrakan logam yang kurang reaktif daripada karbon dan juga yang lebih reaktif daripada karbon. Okey. So hari ini kita ada banyak sumber arang, arang kok, so kita boleh gunakan untuk mengekstrak logam-logam yang penting seperti besi dan juga biji timah dan juga timah. Tapi untuk aluminium dan sebagainya kita terpaksa menggunakan kaedah elektrolisis. Okey. Dan apakah? Okey, bila kita lihat kepada pengekstrakan logam daripada bijinya. So nak dapatkan biji itu kita kena buat ataupun kita kena jalankan perlombongan. Okey, mining. So apakah isu perlombongan di Malaysia? Hari ini kita tengok banyak isu-isu yang terdapat dalam perlombongan di negara Malaysia ini. Okey, kita boleh lihat kesannya yang pada sebelum-sebelum ini. Okey, masa tahun kurun ke-18, okey, awal kurun ke-19 bila negara kita ni merupakan tempat pengekstrakan logam biji timah yang sangat tinggi, okey. So banyak negeri kita seperti negeri Perak dan juga negeri Selangor merupakan tempat lombong biji timah yang banyak, okey. So kita tengok pada kesannya, okey, isu-isu perlombongannya dalam kehidupan kita, okey. Dari konteks tempatan ataupun global. Yang pertama, okay, isu perlombongan yang paling kritikal ialah akan menyebabkan pencemaran udara. Okay. Sebab apa? Kalau kamu tengok tadi, dalam proses perekstrakan logam tadi, dia akan dibakar menggunakan arang kok. So, bila dibakar, berarti akan berlakunya pembebasan udara. Pembebasan gas-gas yang tidak sihat lah. Okay. So, ini akan menyebabkan pembakaran atau akan menyebabkan pencemaran udara lah. Okey, yang kedua, apa yang berlaku ialah penggunaan tenaga elektrik yang sangat banyak. Okey, contohlah kita nak mengekstrak aluminium di mana kita menggunakan elektrolisis. Okey, kita terpaksa menggunakan tenaga elektrik yang sangat banyak yang boleh menjejaskan ekosistem alam sekitar. Okey, dan juga boleh membazir tenaga. Yang ketiga, pencemaran udara yang dihasilkan oleh gas. Okey, daripada relau bagas. Okay, tadi kita tengok pencemaran udara daripada pembakaran bahan api iaitu arang kok. Yang ketiga inilah pencemaran udara oleh gas yang dihasilkan oleh relau bagai iaitu gas-gas yang terhasil daripada tindak balas antara biji dan juga benda-benda yang lain lah. Okay, so dia boleh mencemarkan udara kita. Yang keempat, pemusnahan habitat akibat pembinaan lombong. Bila kita nak membina lombong, okey, kalau kamu boleh Google, okey, gambar-gambar mining area ataupun apa ni kawasan perlombongan, dia memakan ruang. Okey, dan perlu membina banyak struktur-struktur yang besar dan tinggi, okey. So, ini boleh menyebabkan kemusnahan habitat. Okey, so haiwan-haiwan akan kehilangan tempat tinggal. Yang kelima, kita tengok akan menyebabkan pencemaran bunyi. Sebab apa? Bunyi jentera-jentera yang bekerja di perlombongan itu, okey, so dia akan menyebabkan pencemaran bunyi, okey. Yang keenam, hakisan tanah, okey, hakisan tanah hasil daripada penggalian biji. Contoh paling mudah kita tengok Kuala Lumpur. Kuala Lumpur merupakan hasil tinggalan kawasan perlombongan biji timah. So kawasan tanah Kuala Lumpur itu pada dasarnya telah pun terhakis, okey. Dan kalau ikutkan dia punya struktur integriti di Kuala Lumpur itu, kawasan tanahnya sebenarnya tak berapa nak kuat. Sebab bawah tu ada banyak kawasan air hasil daripada perlombongan biji timah dahulu. So, daripada segi kawasan daratan di Kuala Lumpur memang tak berapa nak stabil ataupun nak kuat. Okey. Dan yang terakhir ialah pencemaran air, okay, akibat pencucian biji. So, bila kita ekstrak biji timah ini ataupun biji besi sebagainya, kita kena basuh dahulu. So, ini menggunakan banyak air dan boleh mencemarkan air. Sebab apa? Air yang digunakan untuk membasuh biji ini akan disalurkan kembali ke sungai dan sebagainya. So boleh mencemarkan air. Benda ini pernah berlaku di Pahang, okay, ketika ada isu perlombongan boksit di mana sungai Pahang berwarna merah. Okey, ini berlaku sekitar tahun, kalau tak silap saya, tahun 2000, lebih kurang 2012, 2013. Okey, ada satu isu sekali itu dekat Pahang. Okey, sungai Pahang kebanyakannya berwarna merah disebabkan oleh pencemaran air, disebabkan oleh perlombongan boksit yang tidak terkawal. Okey, so ini adalah antara isu-isu perlombongan di Malaysia lah. Okey, sebab itulah kenapa hari ini perlombongan masih lagi ada. Cuma dikawal ataupun diselia ataupun sekarang dah lebih banyak menggunakan
sumber teknologi yang lebih bersih dan juga lebih efektif. Okey. So, maka dengan ini tamatlah sudah kita punya pembincangan berkenaan dengan tajuk kereaktifan logam. Okey. So, untuk hari ini saya tidak bagi apa-apa letter formatif. Saya cuma nasihatkan kamu untuk baca balik dan sila buat pertemindahlah bagi bab 4 ini. Okey. So, insya-Allah kelas yang akan datang kemungkinan akan saya sambung selepas cuti bulan 5 ini. Okey. So, mungkin dalam 2 minggu akan datang lagi. Alright. So, dalam tempoh cuti ini saya akan bagi juga beberapa kerja rumah lah. Okey. Untuk kamu buat dalam masa 2 minggu kamu cuti ini. Okey. So, ini sahaja pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.